Terima kasih. Baik, saya jemput Datuk Seri Panglima Madiu Setangau Tuaran. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Tuaran minta Yang Berhormat Perdana Menteri nyatakan jumlah keseluruhan pegawai perubatan lantikan kontrak dalam perkhidmatan awam dan implikasi kewangan yang terlibat jika semua pegawai perubatan lantikan kontrak diserap masuk dan seterusnya dilantik secara tetap. Terima kasih. Tuan Tuan ucap terima kasih kepada tuaran Pertama saya nak sebut penghargaan dan terima kasih saya kepada doktor-doktor kontrak yang memang hadapi masalah yang sekian lama dan telah tidak meneruskan dengan lancangan beberapa pihak yang mau mogok dan sebagainya kerana kita berikan perhatian. Saya bagi contoh seperti mana saya sebut dalam belanjawan 2023 peruntukan emolumen 19.7 bilion kepada Kementerian Kesihatan iaitu peningkatan 3 bilion ringgit. Ini bukan jumlah kecil ketimbang tahun 2022. Daripada 3 bilion ringgit penambahan emolumen itu termasuklah 1.2 bilion kenaikan gaji tahunan. Peruntukan tambahan untuk keperluan pegawai kontrak 600 juta dan pelantikan kejawatan tetap yang diserap daripada pegawai kontrak 1.1 bilion. Jadi untuk 2023 tambahan kerana doktor kontrak dan juga penyerapan menjadi pegawai tetap itu 1.7 bilion ringgit. Sebab tu saya merayu sementara tuntutan itu menesabah bahawa mereka berkhidmat sekian lama tapi perkara ini tertangguh sekian lama jadi untuk tahun ini kita selesaikan semua kita tak mampu jadi apa yang dilakukan oleh kerajaan adalah untuk menambah 1.7 bilion ringgit daripada penambahan 3 bilion ringgit emolumen untuk 2023 jadi kita jangkakan kalau ini dapat dilakukan dalam tempoh 3 tahun maknanya kita dapat menyerap 12,800 orang doktor kontrak yang ada sekarang dalam tempoh tiga tahun kerana tahun ini kita menyerap 4,300 sekaligus tahun ini sahaja 4,300 orang kerana jumlah keseluruhannya ialah 20,333 latihan kontrak. 12800 housemanship jadi kita tak masuk dalam kategori ini. Jadi sebab itu saya saya harap dapat dimengerti tidak ada sama sekali niat kita untuk uh, meremehkan kerana doktor untuk kontrak ini berkhidmat dengan baik, berkorban masa, waktu, tenaga dan memang negara memerlukan. Cuma untuk tahun ini kita tambah 1.7 bilion. dan dari tambahan 3 bilion ringgit ini bagi saya ini maksimum yang kita dapat lakukan dan saya sekali lagi ucap terima kasih kepada mereka tentang kerana kesediaan mereka berkhidmat walaupun ada keresahan tidak berpuas hati kerana tidak diserapkan semuanya sama sekali sekarang silakan tuan terima kasih ya tuan Dipertua. pertua memang begitu mencabar untuk menyerap keseluruhan semua doktor doktor kontrak ini Uh, apa yang saya ingin tahu ialah uh, sebagai soalan tambahan ialah di segi pemilihan lalu kita nak pilih untuk diserapkan apakah kriteria-kriteria yang digunakan untuk memilih mereka uh, uh, kontrak doktor ini dan begitu juga dengan apabila dinaik pangkat pada JUSA, apa kriteria dan apakah pihak kerajaan bercadang untuk memberitahu umum tentang kriteria itu. Soalan tambahan kedua ialah dari segi allowance Uh, on call doctors. Saya difahamkan hanya sembilan ringgit sekarang. Berbanding dengan di Stabak dua puluh ringgit kalau bertanya. Singapura enam puluh ringgit. MMA telah mencadangkan dua puluh lima ringgit uh, sejam. Ada pihak kerajaan uh, bercadang untuk menunaikan uh, menunai, uh, apa, menunai tuntutan daripada MMA ini dan kalau iya bila. Terima kasih. Siapa Menteri? Terima kasih, Encik Ketua. Um, proses pemilihan itu proses yang ditentukan oleh Seruan Jaya Perkhidmatan Awam ya. ini, uh, akademik pengalaman, kepakaran dan juga prestasi serta kompetensi itu um, yang proses biasa tetapi uh, untuk perbuatan ini termasuklah apa yang disebut beberapa ujian tambahan yang dimasukkan dalam uh, kategori professional assessment uh, pegawai berkenaan Um, jadi saya tidak fikir uh, ini dibangkitkan masalah tapi di, allowance ada dibangkitkan Ya, tapi allowance yang disebut ini, ini adalah selain daripada gaji dan allowance umum ya. jadi se, uh, walaupun dianggap kecil minta tambahan tetapi kadar semasa allowance tugas atas panggilan pegawai, perubatan, perubatan iaitu on call sama ada berkhidmat secara tetap atau kontrak dan Diarah untuk menjalankan tugas atas uh, panggilan selepas waktu bekerja biasa di hospital kerajaan, hospital universiti, hospital angkatan tentera ataupun hospital klinik desa adalah masih bersesuaian dengan penetapan kadar mengikut hari tugas jam berbanding kadar lain yang lain dan terima oleh perkhidmatan lain. Jadi konsisten. Tapi pada hari ini saya nak ambil kesempatan umumkan bahawa Uh, allow tambahan uh, diberikan kerana sekarang ini allow-allow uh, ini tak tidak termasuk bagi yang bertugas di klinik kesihatan atau jabatan kecemasan. Maka oleh itu um, saya ingin umumkan bahawa kerajaan bersetuju bahawa allow bertugas pegawai perubatan selepas waktu pejabat yang on-call di klinik kesihatan dan Jabatan Kecemasan Hospital dan waktu peluasan dipanjangkan merakumi hari kelepasan mingguan kepada enam klinik kesihatan yang terlibat dalam projek rintis mengurangkan kesesakan hospital kerajaan. Saya juga telah harapkan JPA dan Kementerian Keuangan mengkaji agar kebuduhan ini dipanjangkan kepada semua selain pegawai perubatan. Tangga batu. Baik, sila katakan betul. Baik, uh, terima kasih Yang Mbak Berhormat Tambun. Uh, kita selalu bicara soal uh, doktor kontrak, tapi ada satu kategori yang kita terlepas pandang iaitu PPP, uh, penolong pembantu perubatan. Dan saya difahamkan bahawa ada dua keluaran, satu daripada institusi latihan KKM dan satu lagi swasta. Dan sewaktu zaman COVID, kita telah kemuncukatan telah mengambil mereka daripada swasta. Dan saya diberitahu bahawa kontrak mereka tidak disambung dan ada telah diberhentikan dan seramai 80 800 orang lagi telah menunggu untuk diberhentikan. Jadi kita minta supaya KKM juga beri perhatian kepada mereka-mereka yang diambil bekerja secara kontrak yang datang daripada kolej swasta. Sekian, terima kasih. Silah kepada Mr. Setakat rekod kita um tidak benar mereka dihentikan atau tidak disambung. Mereka ada kes-kes tertentu. Walaupun pun saya ingin berjaminan kepada tangga batu bahawa sekiranya ada rekod yang diberhentikan tanpa sebab atau tidak disambung, kita akan ambil tindakan supaya mereka dapat bertugas semula. Kerana dasar kita bukan sahaja doktor tapi semua pegawai-pegawai yang terlibat dalam kegiatan perubatan ini termasuk pembantu perubatan, farmasi dan klinik pergigian yang termasuk dalam kategori ini adalah dia dilayan dengan sama. Ada kemungkinan yang disebut oleh um, Yang Muhammad Tangga Batu ini kalau mereka memilih untuk berhenti atau berkhidmat dengan swasta, itu memang diizinkan. Tapi kalau ada apa-apa uh, senarai yang boleh dikemukakan oleh Tangga Batu, insya-Allah saya akan ambil tindakan. Baik, Muhammad. Sekarang malah sesi untuk waktu pertanyaan di para hari ini. Dan terima kasih, Muhammad.